Yes, kembali bersama kami dalam Malaysia hari ini. Tadi dah rasa panas-panas dah cerita tentang Piala Dunia. Lepas tu kita ada pula gendang percussion yang saya rasa buat kita rasa bersemangat. Ya, bersemangat. Dan percussion ni memang kata orang tu sinonim lah dengan bola sepak. Dan itu bahasa orang putih, English. Bahasa Melayu jadi perkusi. Perkusi, betul. Yes. Jadi kita nak bersama dengan ahli kumpulan percussion yang ada kat sini. Jadi kita nak kenalkan seorang demi seorang lah. Okay. Saya Muhammad Azrai. Azrai, Irin, Irfan, Faris, yang dari Brazil ni. Daniel Faiz, belakang Jepun. Nabil, Fidaus. Okay, oh, belakang. Nasib baik. Okay, jadi sekarang ni daripada tadi mereka apa saya rasa macam. Saya nak tahu juga, katanya semua ni daripada Selayang. Betul ke? Ni ada ketua kumpulan ni, Kak Irin ni. Ketua kumpulan, mungkin kita bagi mikrofon dulu lah. Okey, sejak bila ditubuhkan pasukan, cukup pasukan bola, pasukan percussion ini? Reborn Percussion Tribe ditubuhkan pada tahun 2011 di College Community Selayang. Mereka ni semua adalah merupakan bekas pelajar alumni College Community Selayang sebenarnya. Baik, ini dah 11 tahun lah. Lebih kurang 11 tahun. Okey, jadi betul ke boleh kita katakan kalau permainan ataupun ialah alat muzik percussion apa semua ni memang sinonim dengan bola sepak juga? Betul. Setiap kali, every time kalau World Cup, memang kami memang sentiasa dipanggil lah untuk buat persembahan dan sebagainya. Jadi 4 tahun sekali lah muncul. Kalau macam itulah. Tapi World Cup memang memang non-stop lah. Alhamdulillah. Kalau pasukan Harimau Malaya main pun boleh juga turun, boleh, kan? Boleh. Rasanya macam satu persembahan tu kan? Berapa minit? Dia depends pada yang untuk performance. Kadang-kadang kami maksimum lebih kepada ada kami pernah buat marathon 15 minit kami main. 15 minit non-stop. Yang ada brother main api tu kan. Kami pernah main 15 tak minit. Ada api sini? Belum. Belum. Belum lagi ya. Okay, jadi lagi, untuk permainan percussion ni ialah kalau kita nak kenalkan kepada penonton alat muzik yang digunakanlah. Dan adakah macam tak ada alat muzik ni macam contoh satu alat muzik ni tak ada macam tak lengkap. Betul. Actually sebenarnya kalau ikutkan piece yang betul-betul ada beberapa saja, tapi kami nak bunyi dia lagi nampak variety, nampak Malaysia. So kami tambahlah beberapa. Ikutkan kami main muzik sambal Brazilian, tapi kami tambah alat muzik daripada ni, macam ni. Saya minat Hindustan. So dia nak ada elemen-elemen. Saya dengar tadi. Macam saya boleh masuk macam ni. Dia punya irama Punjabi tu dia punya nak kena ada white tu sikit. So saya tambahlah sikit white Malaysia tu sikit. Dan yang ni, jimbel ini dari Afrika. Yang tu timbau. Yang ni daripada Brazil lah. Timbau. Belakang tiga beradik ni, Surdo daripada Brazil. Yang ni dia ni part of sebenarnya drum set, tapi kami sebenarnya nama sebenarnya la Malaka Ceta. Tapi kami menggunakan snare drum. Yang ini Cokalo. Apa dia? Cokalo. Dia macam sampua. Saya pun rasa macam sampua. Cuba cuba main Cokalo ni macam mana? Cara main dia macam mana? Cokalo. Dia kena goyang macam tu. Goyang macam ni. Apa awak nyanyi tadi? Cokalo. Lagu apa? Tak bukan Camat Calo. Okey. Tadi katanya nak masukkan macam variety kan. Adakah macam terfikir nak masukkan kompang? Boleh. Kami biasa kalau ikut pada performance, kalau nak gendang satu Malaysia, kami masukkan gendang satu Malaysia. Kami ada pelbagai gendang sebenarnya. Ambillah, saya nak ambil kompang. Okey, mana kompang? Kompang Adipan. Kompang tak ada. Kami ada ni, lepas tu timbau. Ada. Tambourine. Ini apa nama dia? Tambourine. Tambourine. Ini buat apa? Dia kena ketuk benda tu. Cuba sikit macam mana. Pak. Okey, cuba masuk sekali, saya nak main. Okey, ready ya? Awak main tu lah. Okey, ready ya? Cekalo-kalo. Lepas audition. Awak mengacara seorang-seorang. Lepas. Okey, boleh. Okey. Untuk macam apa nama ahli muzik percussion apa semua ni kan. Apa antara yang macam susah nak dimainkan? Lagu-lagu yang macam susahlah tak boleh nak buat. Ada. Kalau ikutkan semuanya susah, tapi kalau bergantung pada minat dan kita ada jiwa nak main benda tu, dia boleh jadi senanglah sebenarnya. Kalau ikutkan semuanya susah. Nampak macam senang, senang je main ni, tapi sebenarnya nak dapatkan betul-betul cara main dia tu ambil masa sebenarnya. Okey. Dalam banyak-banyak alat ni, mana yang paling berat? Orang kata siapa yang paling banyak buat kerja lah. Yang belakang lah. Yang belakang. Tapi tu tak payah carry. Tak payah Hari ni saya bagi dia duduk tadi. Kau tak ada kena carry. Oh, you go. Hari ni sebab
Sebab dia tidur dua orang, dia tiga orang. Oh, faham, faham. So dia kena duduk bawah. Okey. Okay. Jadi kan setiap kali World Cup kan ada lagu-lagunya. Betul. Waka waka apa semua kan. Betul, untuk betul. Yang dekat Qatar ni. Oh, tak. Kami hanya main muzik yang bentuk rhythm tu saja. Rhythm saja. Rhythm saja. Oh. Rhythm sampah tu saja. Jadi boleh dengarkan kepada kami tak lagu yang Qatar ni? Boleh? Qatar ni tak ada, tapi tak buat, tapi rhythm tu bolehlah kita gunakan. Okey, okay. You nak dengar, nak dengar, nak dengar. Cuba sikit, cuba sikit. Nak dengar. Apa lagu dia? Track Batu Kadar. Okey. Saya terkejut. Boleh. Kita boleh terima, boleh. Okay, kita ini kata ke yang saya mana-mana? Nanti okay. next World Cup. Okay. Okay. Okay, kan? Ramai kat orang macam, macam best juga kan kalau event nak ajak korang semua kan. Mungkin macam mana cara nak lihat? Mungkin ada Instagram atau media sosial. Bukan bola saja kan? Actually, kami ada, kami punya media sosial kami. Ada TikTok, ada Facebook, ada Instagram. Cari Reborn Percussion Tribe. RPT. Dalam tu memang adalah kami post gambar-gambar kami, aktiviti kami. Reborn Percussion Tribe. Yes. Betul, betul. Okay, anda jangan risau kalau anda nampak ahli baru. kan? Ahli saya baru. Nampak, ahli baru. Nampak. Okey, terima kasih. Nampak.